Hai korang, assalamualaikum. Sorry kalau mata Anis sedikit sengit sebelah karena tadi tuh kena facial wash. Apa ya? Bintit. No, bintit lah. Apa? Kalau di Malaysia namanya macamnya sepet. Sepet sebelah karena tadi Anis masa basuh muka tuh terkena facial wash masuk ke dalam mata. Terus sekarang perih lah. Tanpa banyak cakap karena Anis pun nafas dah pendek. Kita ada Q&A daripada korang followers Anis kat IG bertanya khas untuk Faisal. Anis akan bacakan yang belum saja, yang dah tanya pasal benda yang sama Anis akan bacakan. So, oke. Berapa kos kawin yang Faisal sediakan masa kawin kat Indonesia untuk Anis? Oh, yang saya ingat, saya bagi 10 kan? Kayaknya enggak deh. Iya. Enggak deh sayang. Aku masih ingat, Faisal dah lupa. Hantaran saja ya. Nah, hantaran tu sebab Anis gunakan untuk Kedua. sekali. Kayaknya enggak bukan 10K. Aku masih ingat. Kurang lagi. Enggak, lebih. Tapi tanah sebut nominal karena takut dicakap dia sombong kan. Tak ingat lah, saya pun, to be honest, saya pun tak ingat berapa saya bagi ke Anis. Lebih daripada 10K, di bawah 30K. Oi, Iya sayang. lebih 10, bawah 30. Jauh sangat beza dia. Dan Anis pikir itu mahal untuk Anis karena belum fly kan, bawa member family Faisal, belum hotel, belum makan minum dan segalanya. Jadi untuk hantaran saja sekian. Next, suami Aka itu perhatian dan pengertian tak? Perhatian dan pengertian. Tak, I memang to be honest jenis yang tak alert. Kadang-kadang Anis bagi hint-hint tapi tak faham. That's why I selalu marah dia, selalu cuba cakap straight to the point. Tapi kan namanya juga perempuan, so suka macam itu, cakap ulang. Yeah. Tak tahu. Jadi Anis kena merajuk dulu, Faisal baru faham. Gitu. Dia memang perhatian dan pengertian untuk anak bini. Cuman kena dibagi tahu lah. Next, macam mana tahu she is the one? Wow. Macam mana tahu she is the one? To be honest, untuk beberapa tahun sebelum jumpa dengan Anis tu, kira macam dah malas sebenarnya nak fikir pasal perempuan ni. Tak ada niat nak kahwin pun. I think I kahwin dengan Anis waktu tu I baru kerja dalam 3 tahun lebih gitulah. Lepas habis belajar tu memang langsung tak ada fokus dekat perempuan. Just kerja, mati-mati kerja. Pagi pukul 7 keluar rumah pergi kerja, balik sampai rumah pukul 12 tengah malam. Jenis yang macam tu. So tak pernah concern pasal perempuan. Tiba-tiba pergi hati tergerak je. Hati tergerak tu ada lah tu something macam tu lah. Itu yang ada duit hantaran tuh, karena Faisal selama bujang atau single dia kumpul duit. Ya, I setiap bulan hidup dengan 600 itu dah all in, include semua. Okay. Next, kalau Anis dapat tawaran jadi pelakon, Faisal bagi ke nak tengok ke Anis kat TV. Nak jawab? Sorry, I tak izin. Malah jadi ratis. Cukup setakat YouTube lah. Artis tu you kena spend most of the time dengan career kan. Sedangkan I ni macam mana? Dia macam mana? Boleh cakap. Cakap. Benda ni kita pernah bincang sebelum ada orang yang tanya macam ni. Kebetulan ada orang yang tanya benda yang sama, kita explain lah dekat sini. Entertain lah ya, Anis ni jenis orang yang entertain. Anis pernah cakap yang Anis ni nak berlakon lah, melangkah lebih jauh lah. Tapi hari itu Faisal memang cakap direct dengan Anis yang dia tak bagi. Karena apa? Plan dari awal Faisal ni cari suri rumah, yang urus rumah tangga, yang urus suami anak, yang duduk di rumah lah gitu kan. Tapi tiba-tiba si istrinya ini sekarang jadi YouTuber nih. Banyak udah dikenal orang meskipun tak famous sangat macam YouTuber lain. Tapi kan boleh je Anis melangkah lebih jauh lewat YouTube nih. Paham tak? Ada kan jalan ke yang mungkin jadi Insta famous ke, atau mungkin jadi ke mana gitu kan. Sebetulnya Anis boleh je orang kalau Faisal bagi izin atau Anis ada niat gitu ya. Contoh kecil macam collab-collab, kalau ada orang ajak Anis sebetulnya nak, tapi dikarenakan Anis ini dah ada yang punya, harus ada izin dari suami. Of course lah, Anis harus meminta izin dulu dengan Faisal. Anis nih jenis yang ikut suami, kalau suami tak izinkan ya udah, Anis duduk je, tak boleh buat apa. Faisal hanya mengizinkan Anis lewat YouTube saja, mungkin endorse dekat IG. Over tuh Faisal tak bagi, joget-joget lah yang macam-macam tuh. Itu yang Faisal tak suka Anis bermain TikTok lah apa bagai. Kita bukannya menyalahkan aplikasi itu ya, tapi sedikit banyak dekat TikTok tuh kan joget-joget lah apa. Sedangkan Anis sebetulnya kalau misalnya single atau tak ada Faisal, Anis mungkin akan ikut TikTok joget-joget macam tuh. Karena Anis suka aja, tapi dikarenakan sekarang nih macam ada yang hold break Anis, jadi Anis tak boleh, Anis tak buat tuh. Sisi lainnya adalah bagus, positif untuk Anis kan. Faisal bagi nasihat ke Anis yang jaga maruah, tak boleh buat macam tuh, itu aurat bla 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 macam tuh lah. Jadi summary dia, you menyesal sekarang? Tak. Rasa terkurung lah. Jangan.
Iya, jadi orang mesti nak tahu kan. Orang ni ai batu penghalang gitu. Bukan batu penghalang sayang. Faisal ini bagi kesempatan seluas-luasnya untuk Arnis menjadi diri Arnis sendiri, nak buat apapun selama itu positif, selama itu si menjaga marwah Arnis sebagai seorang istri, Arnis sebagai seorang perempuan. Silakan aja berkawan dengan siapapun, nak collab dengan siapapun silakan aja. Tapi di sisi lain Arnis pun harus tengok keadaan dan siapa diri Arnis yang sekarang adalah seorang istri, seorang ibu, harus mengutamakan anak dulu lah. Urusan rumah dulu lah, takkanlah kita boleh collab atau boleh melangkah lebih jauh lagi tapi anak suami terabaikan. Ya, Arnis pun tahu ke situ, cuman dengan hintnya Faisal yang udahlah sayang tak boleh famous sangat ya, dekat YouTube je, dekat IG je. Arnis tak menyesal dengan keadaan sekarang yang Faisal buat break dekat Arnis. Mungkin sudah masanya, masa-masa tuh harusnya masa single kan, bebas untuk melangkah. Sekarang masanya Arnis untuk jadi suri rumah dan sangat-sangat bersyukur Faisal dah suportif dalam YouTube, dalam misalkan Arnis selalu minta tolong Faisal untuk buat YouTube, buat IG endorse apa semua. Tapi Di dalam hati merontak. enggak. Oke, next. Tak simpan rambut ke bagi panjang? Faisal botak dah berapa bulan Oh, kan? actually nak je simpan rambut panjang. Mana dengan sekarang ni tengah Covid. Takut lah nak pergi salon potong rambut botak macam ni. Sebab senang nak potong rambut sendiri. Kalau rambut panjang, kita susah nak potong sendiri. Arnis pun kan bukannya free all the time gitu. Dia kan lebih ke rentan dengan Ziyad dan sebagainya. Kalau dia tinggal kan, Ziyad tengah berjaga waktu tu. Memang menjaga lah budak tu. Ayah tu nak potong rambut, nak bajet sendiri yang senang. Jadi udah beli mesin. Bagi satu fact tentang Faisal. Fact. So akulah yang jawabkan. Banyak sangat benda tentang Faisal dah orang tahu. Arnis nak bagi tentang yang orang tak tahu lagi. Apa dia? Faisal ni tak ganas. bukan. Faisal ni tak gatal orang. Tak Mungkin gatal. ini lebih ke private ya. Tapi korang kan belum tahu. Faisal ni tak gatal. Yang menggatal tuh Arnis korang. Daripada mula kenalan sampai sekarang berkawin, yang bermanja-manja gatal tuh Arnis yang mula, bukan Faisal. Dah cukup di situ aja. Nanti korang minta lanjutannya. Apa perasaan Faisal masa mula-mula nampak ke Arnis? Dia memang berani lah. Saya boleh labelkan dia waktu first saya jumpa dia. Dia orang yang bukan duduk kat situ. Dia datang dari jauh kan, dari kampung yang jauh, duduk dekat bandar. Seorang diri tanpa family lah, boleh kata tanpa family lah. Lepas tu kerja yang macam tu kan, maksudnya kerja yang kena keluar dengan orang semua. Jadi beranilah bagi saya. Itu saya punya first word tu. Gaji YouTube paling sikit sebulan berapa? Lebih 1K. Karena skip. Gimana dan berapa lama Kak Faisal belajar bahasa? Aduh, skip pula bahasa Sunda. Bahasa Sunda? Saya mana belajar bahasa Sunda? Saya apa yang Arnis cakap kat rumah itu je lah yang itu. Sikit-sikit lah. Just macam pelengkap ayat, penghujung-hujung kata itu je. Ada perkataan Sunda kalau bagi full sentence. Hari-hari Arnis cakap bahasa Sunda dengan Faisal. Ya, kalau bagi full sentence kadang-kadang ya mungkin saya boleh faham 20% lah. Do you wanna live in Indonesia? Thank you. Okey je sebenarnya. I don't mind. Tapi of course lah kena ada kerja lah kan. So kalau I ditugaskan ke Indonesia contohnya, tapi gaji lebih besar dari Malaysia, of course lah I nak duduk sana. Hari itu daripada company Faisal, dia nak dipindahkan ke Indonesia. So Ya, Arnis happy hampir. tau, tapi duduk Hampir Jakarta lah. Hampir dipindahkan ke Jakarta, ada projek kat sana. Oke, next. Apartemen baru semuanya tuh punya suami kakak atau Anis? Saya pinjam jiran. Of course I beli sendiri, tapi ya kan rumah baru. Jadi kos untuk nak bayar permulaan tu tak ada mahal. Jadi siapa-siapa pun boleh beli, anyone pun boleh beli. Okey, kena standby lah. Ukur diri lah, ukur dengan diri lah. Kalau mampu dia beli, tak mampu jangan beli dulu, relax je. Pas nikah sama Teteh tak culture shock habit yang buat satu sama lain? Sorry ini terskip-skip karena ini screenshotnya nggak habis. Culture shock Culture shock. awal nikah. Tengok karakter Anis. Actually, I kahwin dengan Anis, I tu dah kosongkan minda, dah lapangkan hati gitu. Sedia menerima baik dan buruk dia. Of course lah, manusia tak perfect. I sendiri pun tak perfect ya. Husnuzon je. Berlapang dada, menerima apa aja. Shock pun. Katanya kan kalau kita menikah nih, kita harus menerima kekurangan dan kelebihan pasangan. Sehat, sakitnya pasangan. Miskin kayanya pasangan. Jelek cantiknya pasangan gitu kan ya. Jadi kita kena ready gitu kan. Jadi you? Ya aku mah ready, time kamu sakit aku masih cium-cium kamu ya. Kan? Belum kawin, berapa banyak Faisal kumpul duit sebab sekejap kecil kenal Anis dan masuk meminang. Wish, sebelum kena Anis,
dah berapa tahun kumpul duit. Kan dia mah Bukan, jomblo sejati. Bukannya jumpa Anis baru nak start kumpul duit. Sorry ya. Ni just nak remind untuk semua orang. Siapa-siapa yang memang baru habis belajar ke, baru nak start kerja ke, tolong simpan duit daripada sekarang. Okay? Simpan duit dulu. Duit dah ready. Timing tu tiba-tiba terjumpa pula pasangan hidup yang korang berniat nak kahwin dengan dia. Korang dah tak pening, duit dah ada. Macam tu. Janganlah apa dulu berkawan dengan perempuan dulu, lepas tu aku nak kahwin dengan dia ni, baru nak simpan duit. Mana sempat tu simpan daripada sekarang. Right? How to manage financial properly. Manage financial properly. Dia sedar ke apa yang korang dapat, belanjakan kurang daripada tu. Additional lah. So macam benda yang kalau kata korang rasa korang mampu beli, contoh lah korang mampu beli iPhone, korang rasa korang mampu untuk bayar iPhone. Kan sekarang banyak apa installment plan yang bayar bulan-bulan tu, jadi dapat phone. Let's say lah bayar sebulan 300-400. Ya, of course bagi korang 300-400 tak banyak mana. Okay, boleh je bayar. Tapi jangan installment. Okay, so cuba untuk ajar diri beli cash apa-apa saja. Ini termasuklah benda-benda besar macam motor ke, kereta ke, rumah mungkin susah lah kan. Tapi ya kita sampai kereta lah. At least rasa tak mampu, ya jangan beli dulu. Kalau macam kereta betul-betul terdesak nak pakai ni, ya belilah yang kereta 10,000 ke. Ada je kereta second hand yang 10,000. Of course lah tak sesedap kereta yang baru kan. Tapi cuba set mindset kalau kata kalau kereta ni boleh bertahan untuk 3 tahun ni, dah cukup lah. Dalam 3 tahun kau mungkin dah boleh kumpul lagi 10,000 lagi atau 15,000 lagi. Beli kereta lain pula. Ni prinsip hidup masing-masing lah. Tapi itu je lah cara nasihat yang boleh diberikan. Paling suka Arnis masak apa? Ui, ya, ni masak macam-macam sedap. Susah lah. Dia kalau benda yang dia tak pernah masak sekalipun, dia tengok resipi kat mana-mana dia jumpa, dia try, tangan dia tu selalu menjadi. Dan I suka je semua benda yang dia masak. Kecuali satu lah benda yang dia masak yang I suka, seblak tu je. I sampai sekarang tekak I tak boleh terima. Mungkin sebab bau kencur tu kan, bau kencur terlalu kuat, jadi I tak suka. Makanan paling pelik yang Faisal pernah makan dari makanan Indonesia? Seblak. No question. Bila Zia nak ada adik? InsyaAllah one day. Anis ambil perancang tu pun itu just untuk nak bagi dia rehat lah. Okay, first of all kita orang berdua je kat rumah, dan most of the time Anis orang je yang manage Zia. Faisal kerja apa? Saya bekerja sebagai orang assistant manager di company logistik. Tapi atas kita tak ada manager. Kita assistant manager tapi atas daripada I tak ada manager. Langsung ke senior. So I report ke senior manager. Kenapa Faisal tak nak buat IG? Sebelum Faisal cakap, Anis bagi tu hidup dia tu boring weh. Tak perlu kot. Tak ada function pun. I mean Facebook pun I scroll untuk tengok news-news je, berita-berita panas. Sama IG lebih ke gambar je. So macam tak ada apa-apa sangat menarik bagi I. Faisal ada Facebook tapi tu pun update 2 tahun sekali. Tak pernah selfie. Habis dah lah zaman tu. Bukan tak pernah. Pernah je zaman jahiliah dulu. Tapi kan sekarang I dah beransur matang kan. Jadi taklah, tak buat lagi dah benda-benda mau tu. Faisal ada niat tak tambah isteri? Gurau je hashtag i. Ada plan pun nak tambah isteri. Kenapa nak tambah isteri? Tambah pening lagi. Cukup lah satu je. Satu pun tak habis ya? Satu pun pening tak habis. Lagi nak tambah lagi satu. Di Malaysia buat yang cuma lulusan SMA atau high school, cari kerjanya mudah tak? Mudah je sebenarnya cari kerja untuk yang lepasan sekolah. Kalau di Malaysia SPM ya. Of course lah, you tak boleh lah expect you dengan SPM you nak pergi minta gaji RM3,000-4,000. Memang tak logik lah. Just realistik lah. Kalau kata you tengah mencari kerja yang dalam 1,200 ke 1,800, itu boleh je. Daripada situ janganlah stop kat situ. Mungkin sambil-sambil kita buat part time, ambil diploma ke, ataupun dalam masa yang sama kita kerja tu dapatkan skill-skill yang lain yang boleh berguna untuk kita naik pangkat ke apa ke. Tak mustahil je. I punya budak I pun ada je yang SPM, tapi I dah naikkan dia jadi leader. So possible je. Of course lah kena jumpa dengan bos yang okey juga. Kalau bos yang tak kisahlah kau SPM je lah sampai bila-bila kau kerja itu je lah, tu susah juga. Ekor rezeki lah. I pun sebenarnya tengah cari orang untuk nak cari kerja sebenarnya. Siapa yang nak kerja? Tapi sorry lah I tak ambil reputation ni. yang nak bekerja betul-betul, I memang setiap hari interview orang untuk ambil kerja. To be honest, dalam masa 2 bulan ke belakang ni, I rasa I dah hire lebih kurang 50 orang kot. Tapi semua lari. Okay, balik lagi ke peluang tu dia diberikan, tapi macam mana orang tu ambil peluang tu. Dalam 50 orang ni, yang tinggal balance sekarang dekat I 5 orang. Mungkin lah budak-budak zaman sekarang nak kerja yang senang. To be honest, tak ada benda senang macam ni. Okay. Faisal culture shock tak bila ke kampung Anis? Of course lah culture shock first time tu kan. Sebab kampung Anis tak sama dengan apa yang view kampung dekat Malaysia. I tak pernah tengok view kampung yang macam tu. Di Malaysia kan rumah kampungnya tu lain. Indonesia in general kot I rasa. Rumahnya tu suka buat tepi jalan, rapat-rapat, and then jalan dia pun
bukan jenis yang jalan street. Kalau you perasan kat Malaysia, walaupun dalam kawasan kampung, kawasan Felda ke apa ke, dia memang jalan street, ada tanah kat depan tu sikit, baru rumah standard kampung kat Malaysia. Okay, kalau tempat-tempat yang saya tak pernah pergi, of course saya tak tahulah macam mana. Tapi yang daripada apa pengalaman saya yang saya pernah tengok, itu je. Tapi bila pergi ke kampung Anis, wow, culture shock lah. Lagi pun tak ada tempat macam nak parking kereta ke apa. Kalau parking kereta, ya udah parking tepi jalan. Cuaca juga, cuaca pun shock sebab kita biasa panas kan. Saya kampung kat Kedah, panas gila. Okey, kat rumah Anis lebih kurang 17, 16 macam tu. Air beku siap macam air ais. Faisal anak keberapa dan adik-beradik berapa orang? Orang tak tengok vlog Anis ke? Aduh, come on. Kot ini follower atau subscriber baru sayang. Okay, so untuk subscriber baru, follower baru, I anak sulung, ada seorang je adik perempuan. Kita orang berdua je. Gap dia dengan I 3 tahun. Susah tak pujuk Kak Anis bila marah? Susah sih sebenarnya. Dia ni memang tak makan dipujuk. Tapi dia nak dipujuk. Bila pujuk, macam kita nak try cakap dengan dia, nak try pegang dia, memang langsung tak boleh lah. Waktu dia marah tu, biar je lah. Hantar lah. Marah. Lepas tu nanti kan, dia okey balik lah. Dan dia okey, dia cool down sikit baru kita boleh bawa, ajak borak, ajak sembang, ajak berbincang. Mungkin ini terlalu panjang untuk orang semua follower atau subscriber yang baru join, yang baru tengok vlog Anis. Selamat datang. Ini vlog Anis dengan Faisal, keluarga kecil Anis. Sedikit banyak information tentang Faisal. Belum pernah ya Anis buat Q&A khas untuk Faisal. Jadi sekarang orang udah tahu lah sisi lain sedikit je daripada Faisal. Okay. Tak menarik, hidup I tak menarik. The point is, hidup Faisal is boring, flat di hidup dia. Pemikiran dia yang bagus yang Anis suka. Okay. Semoga korang boleh kutip sisi positif, sisi baiknya dari vlog ni, dari apa yang Faisal boleh share untuk korang. Sisi negatifnya tolong buang. Bye korang, assalamualaikum.